red. Blue. Yellow. Green. Pink. Pink. Green. Yellow. Blue. Red. Gray. Brown. Purple. Black. Black. Purple. Brown. Gray. Orange. Red. Blue. Yellow. Green. Pink. Pink.
green. Yellow. Blue. Red. Gray. Brown. Purple. Black. Black. Purple. Brown. Gray. Orange. Red. Blue. Yellow. Green. Pink. Pink. Green. Yellow. Blue. Red. Thank you.
gray. Brown. Purple. Black. Black. Purple. Brown. Gray. Orange. Red. Blue. Yellow. Green. Pink. Green. Yellow. Blue. Red. Orange. Gray. Brown. Purple. Black. Black. Purple. Brown. Gray.